చేసామో టైం టైం తూలి గుణతనే టైం సేటిర తూలి తమసైత బహార ఉదు కపడియ jangan macam tu lah bagi lolo ni kan kita kira musim ICT kan kenapa dia? ICT ICT kenapa dia? ICT kita kata macam kita kata komputer lah untuk tu kita guna siapa dia mau ajak kerja lagu ni saya? Paksa dia lah kita duduk di KL lama kan tak biasa lah datang cakap Malaysia cakap datang tu mana? KL Mudah dengan siapa dia? Dengan Goji. Goji mana? Goji keting je. Kalau mampu. KL kawasan mana? Tak silap kawasan Batu Jong lah. Kalau mampu pun dah. Sabarlah. Agak logo tak boleh. Oh, bikin lu pun ngodoh lah. Tidulah. Udah hijau lah. Ya, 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 ya. Bapak sakit kaki. Bukit sakit kaki. Ha? Aku berhenti dah rokok, ha? Kamu aku ketik dulu berhenti rokok juga. Apa-apa mak? Rokok mahal ya. 10 ya buku. Beli 2 buku 20 ya. Aku berhenti dah rokok. Biar lo kata bodoh. Topak aku berhenti. Mau berhenti rokok? Aku berhenti dah. Tak ni lah mari. Kenapa kamu dah isap tu? Aku minta orang ya. Tak pernah tahu kerja saya. Cari saya rotu. Waya! Bu? Kijab kau lah! Ada anak waya. Nak kaya apa? Aku makan jenis kau putih anak sekamu. Mula kaya apa? Gini kau sebenarnya. Apa nama ni? Sudah tak ingat nak sebut tak kerti ya. Waya, waya! Gitu ke? Kita kira dia gini ku. Apa nama ni? Letak ku. Bagaimana dia? Tak kata utuh, utuh, utuh. Bagaimana dia? Aku dah kerja lah. Gini, letak utuh. Hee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 e
diri kepada kadik aku. Abak kata tu main lagi bengong lagi ni. Nanti mulut babi ni loyak tak kenal. Nak kata letak kopi utuh jadi susah. Kau boleh sakit kuaruk ya. Nak loyak dia orang yang bodoh kena ke cuci. Nak mana ya? Dia loyak kau kedai mana-mana. Tempat jual letak dan juga kopi utuh. Loyak naik. Tapi loyak pun tak buat kata orang dia baik-baik. Betul? Sebelum aku rayak dia kata, aku tahu mu dengan suat yang mu lapar. Betul? Aku tahu dia kata mu dahaga. Betul? Dia akak mi gori kat aku sendiri. Mi gori? Oh lah mi gori dengan Aina selu. Mi gori dengan Aina selu lah ke mana? Tu lah lah sekepi dia pemelu tu. Betul? Kau ni ke mana? Ada seret, segi kan. Hah? Aku tak boleh kulera. Wih, ada lagi Enes lu? Ada lagi dua tiga gelas. Aku tak boleh makan, mi kori ni dia muka. Aku kata, payah dia nak nipu, dia nak suka. Dia buat aku sama kena buat galak, tu buat galak tak jadi ni. Betak mari surah, mari surah, mari. Abe mari, papa besi penuh lagi. Balik berpura api tak metesi. Nak jadi utuh, kena pergi. Betak mari surah, mari surah, mari. Mari, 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 mari
Kusina hari ni. Kusina saya. Buat naik kala. Abang Yaya tu aku bagi min goreng. Bagaimana dia? Abang Yaya tu aku bagi min goreng. Aduh, kusina saya. Pak Sono boleh sakit benda ni. Betul kong gitu? Ya lu boleh kata lu boleh sakit eh. Dari kego ke mulut lagu ni dia baik sana. Muno cuma mana? Tengok situ kalau bayok pinggir kecil, bayang nak pinggir besar. Baik sini nak beri? Pedas sikit eh. Pegadu pun ya? Buat pedas sikit. Kamu tu main tu macam ni. Kita kata dalam kita tak biasa. Seronok lah. Muno cuma mana? Bukan kata nak banyak. Tak boleh pinggir kecil, pinggir besar tak apa. Mari sini. Kat sini tak apalah, kita boleh pergi ambil. Ini dia. Apa benda ni tu? Dah kamu nak? Minggu ini. Ha, kamu minta? Kalau begitu tak bahagia lah. Kita makan sini ni jadi. Minggu lagi lagu ni. Empat kali makan pecah muka. Tak semula kaji kalah gak lupa kau. Ala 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 ala